Alah, sayang. Janganlah main-main. Cepatlah. Okay, kat, okay, zoom dulu. Repeat balik, Fun, eh. Repeat dah, like. Okay. And action. Okay, action. Habis tu, girlfriend-nya dulu tu. Tak fun ke? Nampak sangat masa saya kat dia lagi, kan? Saya tak ada. Saya mungkin tak pernah pula tau bila korang nak buat is that I said it's so good. I'm happy.